Assalamualaikum. Waalaikumsalam Tok Habib. Maaf Tok lambat sikit. Tak apa. Baru habis syuting drama Nisan Kubur tadi. Tak apa Tok Habib, baru 2 jam. Artis lain kadang sampai 4 jam lewat tengok waktu je. Wah. Berli nampak. Apa khabar Tok Habib? Alhamdulillah, kurang sihat sikit. Alhamdulillah, tapi kenapa kurang sihat pula? Iyalah, Tok ni dah tua. Tapi rasa macam orang